kau. Kimak kau. Ya, kejap. Nasi lemak. Nasi lama. Cili bo. Cili bo. Lepas makan. Lepas makan. Pedih jubo. Pedih jubo. Halo apa bosku? Yeah, one more. Are you taking a video now? Yeah, yeah. Malu apa bosku? Yeah. One. Yeah, you can start. You can start. Go, my country, go, my. What can I do for you? What do you want? Here, got curry puff. Apam, cucu badak, acura. What do you want? Okay, baik kari pat 5. Yang ni 2. Yang ni 10. Bungkus semua bagi cukup 5 ringgit. Bagi cukup apa? 5 ringgit. Apa ringgit? 5 ringgit. 5 ringgit? Haa. Campur ni lagi 2 rupang. Bungkus cepat nak balik lah ni. Baik, bini tunggu. Bini tunggu? Tak payah bayang, tak payah bayang. Tak payah bayang. Ha, terima kasih. Ha, terima kasih. Anak siapa? Betul. Oh, boy.